Dalam video kali ini kita akan tengok update terbaru aplikasi LUNO dan semua yang korang perlu tahu tentang update ni. Let's go. Hai guys, Murasx here. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan ilmu teknikal analisis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe guys. Sebenarnya pasal update ni saya pun tak perasan, tapi ada one of our member community yang cakap dekat saya, abang tolong review pasal update terbaru LUNO ni. Dekat mana? Kalau nak tengok update ni, korang tekan dekat wallet dan korang tekan dekat atas sebelah kanan ni. Dan for those yang masih tak ada akaun LUNO lagi ataupun baru nak buka akaun LUNO, korang boleh guna referral link saya untuk nak dapatkan RM25 dalam bentuk BTC guys. Cara dia mudah saja, korang tekan dekat reward, korang tekan dekat enter code dan masukkan kod referral link saya U3FHY. Let's go. Untuk nak cari update yang terbaru ni, korang kena tekan dekat wallet dan korang pergi dekat atas sebelah kanan guys. Yang korang nampak ada gambar graf naik atas. Update ni sebenarnya berkenaan dengan total korang punya account, which is dia bagi tahu dalam bentuk graf and detail account korang daripada korang mula buka sehinggalah sekarang, which is dalam tu dia ada tulis money in, money out and profit and loss, which is korang untung ke korang tak untung sekarang. Dan dekat bawah ni dia ada cakap you are up 1713.57, which is saya sedang profit sekarang. Yang best yang berkenaan dengan ini, kalau korang perasan dekat sini ada day 1, maksudnya dalam hari ni korang untung ke tak untung. Yes, dalam hari ni kalau korang tekan dekat day 1, dia akan tunjuk korang untung 1%, which is saya untung 1%. Tekan weekly, saya untung 11%. Tekan monthly, saya untung 26%. Saya tekan 6 months, saya untung 891%. Dan kalau kita tekan 1 year, saya dah untung lebih kurang 1000% lebih pada tahun ni. Dan kalau paling best sekali, kalau korang tekan all. And dekat all kat sini, korang boleh drag and drop dekat graph tu, which is kat sini korang boleh tengok balance korang dulu. Which is saya pun dah tak berapa ingat berapa yang saya deposit pada 2017 dulu. Tapi dengan adanya benda ni, korang boleh tengok dulu saya mula dengan apa. Saya mula pada 27 November 2017, which is waktu ni, waktu market tengah hype. Waktu tu saya pun saya aktif dalam trading sebelum ni, tapi saya tak into cryptocurrency lagi. Tapi pada tahun 2017 tu, kawan trading saya cakap, oh cuba kau tengok cryptocurrency pula. Then after that saya pun masuk dalam cryptocurrency. Saya mula dengan RM200 tak silap saya. Then after that duit tu grow. Kalau kita tengok kat sini, dia grow sehingga paling tinggi dia grow sehingga 370 lebih. Dan saya ingat saya ada buat withdrawal. Dan waktu tu mula ada isu yang berlaku, which is LUNO. Waktu tu LUNO tak boleh provide liquidity yang baik, which is kalau ramai-ramai nak withdraw, LUNO akan stuck. And waktu tu juga SC Malaysia, Suruhanjaya Security Malaysia, mula nak issue tentang LUNO. Yang mana waktu tu LUNO belum lagi buat anything untuk nak regulatekan LUNO dekat Malaysia. Then after that, saya dah keluar balik modal saya, which is saya dah keluarkan balik 200. Dan waktu tu saya beranggapan okey lah, biar sajalah semua duit dalam tu, sebabkan saya pun tak kisah pasal duit tu, sebabkan saya dah dapat modal saya balik. Dan after that, kita boleh tengok dekat sini juga korang boleh tengok the power of holding, which is waktu tu saya dah macam redor lah, sebab waktu tu akaun LUNO dah tak boleh nak diakses and korang dah tak boleh nak withdraw. Kalau korang withdraw pun kan, dia ambil masa lebih kurang 2 bulan lebih baru boleh masuk dalam akaun bank, which is pada waktu tu tak bagus lah kalau korang perlukan duit tu. Jadi pada April 2018 menjadi 295, pada Mei jatuh, pada 11 Jun jatuh sehingga RM42 guys. Jatuh lagi sehingga RM32, jatuh sehingga RM17, jatuh sehingga RM11, jatuh lagi sehingga RM3 lebih pada Disember 2018. Waktu ni saya rasa waktu ni zaman crash gila, tapi waktu ni saya pun dah tak ingat pasal LUNO ni sebab saya dah uninstall. Jatuh lagi sehingga 200, sehingga 300 lebih tadi menjadi RM4 guys, which is below RM4. Saya tak tahu berapa banyak saya down waktu ni, tapi dalam akaun ni tunjukkan saya still hold that asset, which is that Ethereum. Saya tak mula dengan BTC, tapi saya mula dengan Ethereum. Then after that come and pada 1 Januari 2021 saya mula decide untuk nak cari balik crypto saya, which is waktu tu saya dah mula faham banyak benda tentang blockchain. Dan saya mula start invest balik pada bulan 1, tapi kali ni specific to SRP saja guys. And up sehingga 7,000 lebih tak silap saya pada bulan 12 April. And waktu tu saya ada withdraw sikit, jadi 5,000. Dan waktu tu market crash sehinggalah sekarang. So dekat bawah ni pula korang boleh tengok money in, which is kalau korang tekan dekat money in tu, korang boleh nampak total duit yang korang dah masukkan sepanjang career korang, sepanjang korang menggunakan LUNO. Kalau saya sendiri dah sebanyak 3,657. And all receive ni saya percaya, saya tak sure dia apa, tapi saya percaya ini adalah duit yang ditransferkan daripada yang lain, which is all receive ni mungkin duit yang saya transferkan daripada Binance
daripada HUOBI ke LUNO. And total money in sebanyak 4,730. And dekat money out ni, ini menunjukkan bahawa berapa banyak yang korang dah withdraw daripada account ni. Sebenarnya saya buat account ni memang untuk long term, sebab saya percaya cryptocurrency sebenarnya di peringkat awal lagi. Just simpan saja untuk 5 ke 6 tahun lagi. Saya tak berniat untuk nak trading dekat LUNO. Saya memang beli atas niat untuk nak hold saja. Lagi satu sebabkan LUNO merupakan dia legal by Malaysia. Tak boleh juga nak cakap dia zero risk. Dia tetap ada risiko, sebab first rule of investment, semua orang tahu investment is very risky. At least saya rasa duit saya dekat dalam ni takkan hilang, InsyaAllah. And money out, yes, saya kalau kita tekan dekat detail money out, saya dah pernah withdraw sebanyak 2,000 lebih. Saya pun dah tak ingat. All send ni mungkin duit yang saya hantar keluar daripada LUNO, which is mungkin waktu ni saya nak cuba menggunakan transaction code, dan saya cuba, saya tak ingat lah. Total money out jadilah 2,200. And dekat profit and loss ni, kalau korang tengok dekat profit and loss ni, ialah korang profit ataupun loss, korang boleh tengok dekat bawah ni. Saya yakin kalau hijau tu maksudnya korang tengah profit, tapi kalau loss maksudnya korang tengah dalam keadaan rugi. Kalau tekan dekat detail dekat profit and loss, dia akan tunjuk lebih detail, which is dalam ringgit saya loss banyak 4.32. Saya tak sure ni apa, mungkin currency kita jatuh ataupun ED fee yang dikenakan, saya tak sure. Bitcoin secara total saya masih lagi down sebanyak negatif 81.35%, which is BTC saya tak invest sangat. And kalau tengok Ethereum, saya up sebanyak 255 secara total. Ripple saya up sebanyak 1,600. Bitcoin Cash saya tak ada. Litecoin saya down sebanyak 36.47. Jadi guys, itu je detail berkenaan dengan update kali ni. Kalau korang ada soalan apa-apa berkaitan dengan update ni, ataupun apa-apa soalan saja guys, korang boleh komen dekat bawah. And for those yang belum buka aplikasi LUNO ataupun belum pernah claim any referral link, korang boleh klik dekat reward dan korang tekan dekat enter code, dan korang boleh masukkan kod saya U3FHY, which is kalau korang menggunakan kod ni, korang beli 250 kripto pertama tidak menggunakan exchanger, korang akan mendapatkan RM25 dalam bentuk BTC guys. Dalam kata lain, this is duit free. Thank you guys untuk korang yang support, yang tengok video ni sampai habis. Saya nak minta tolong kat korang untuk like, share and subscribe channel ni, sebab ini merupakan channel baru berkenaan dengan cryptocurrency dekat Malaysia. Saya cuba sebaik mungkin dengan pengalaman saya, dengan apa yang saya tahu, untuk saya kongsikan seberapa banyak information yang baik supaya korang tak ada yang tertipu, tak ada yang kena scam, dan korang boleh ambil peluang untuk buat duit dengan cryptocurrency yang mana baru sahaja bermula pada pendapat saya. Thank you guys, jumpa dalam video next.